saja. Apa yang diperhatikan, kalau effort student tu bagus, insyaAllah apa-apa program yang dia masuk pun dia berjaya. Okay. Saya pun faham, saya percaya dalam guru awak ni ada dari berbagai tempat kan? Ya, Okay. betul. Dari Perlis sampailah ke Sabah, betul? Betul, betul. Betul. Okay. Saya pun merantau ya. Banyak dah, boleh kata banyak negeri, kolej yang saya dah ajar, bolehlah. Setakat ni 5 kolej lah saya dah ajar. Ya, di Kelantan 2 kolej. Lepas tu saya pergi ke Sungai Buloh ni 2 kali dah saya datang. 2007 dan tahun 2017. Selang 10 tahun saya datang balik ke Sungai Buloh. Lepas tu saya pergi kepada Kuching, Sarawak. Lepas Kuching saya balik ke Kuantan. Lepas tu saya balik ke Sungai Buloh kembali. Okay, jadi saya faham, ya, saya dah berjumpa dengan ramai student. Jadi kalau siapa-siapa ada masalah pembelajaran, jangan segan silu bagi tahu, ya, kita boleh selesaikan. Saya percaya awak baru masuk semester 1, mungkin dalam peringkat syok lagi. Ya. Saya tak tahulah syok apa, mungkin kata syok, mungkin yang syok berkenaan dengan subjek-subjek baru yang tak sama dengan masa SPM kan? Ya, bang. Susah tak belajar? Terus Boleh terang. tahan. Boleh tahan. Okey. Terus terang. Tak apa. Memang susahlah sebab benda baru, ya. Tetapi saya percaya sedikit sebanyak masa awak dah ambil subjek sains, boleh relate dengan apa yang awak belajar sekarang. Betul? Ada tak yang sini yang bukan daripada sains stream? Maksudnya commerce ke ataupun sastra? Ada tak? Ada puan. Ada puan. Okey, jangan susah hati sebab masa saya bersama program nursing dulu ramai student yang bukan daripada science stream tapi mereka berjaya dengan cemerlang. Jadi bermaksud tak ada masalah. Walaupun awak bukan daripada science stream, awak masih boleh berjaya dengan asalkan rajin. Okey, untuk yang science stream itu satu bonus ya. Satu bonus sebab tak perlu nak susah-susah sakit kepala nak tukar channel baru. Okay. Untuk subjek sosiologi ni, ya, kita ada 8 tajuk, ya. Saya ingat nak buat sesi pengenalan tapi menangkan masa hari ini singkat, saya rasa kita buat hari lain. Ya, sebab hari ini banyak sangat nak bagi maklumat dengan ada kelas sekali. Okey. Saya pergi ke taklimat dululah ya. Okey. Okey, dapat tak? Nampak pun. Nampak eh? Nampak pun nampak. Okey. Okey, saya nak tanya, cuma nak tanya dalam kelas ni ada tak yang tak faham bahasa Malaysia? Semua faham bahasa Malaysia? Faham. Okey, saya nak buka semua ya. Saya nak tengok rupa. Sebab dia syarat sekarang, student kena buka bagi pengajar tengok muka masing-masing. Okay. Saya tak nak awak letak gambar biasa. Saya nak tengok muka awak semua. Okay. Kalau kat sekolah pun memang rahang macam tu. Sebab kita nak tengok student kita buat apa. Okay. Tak nak awak tidur. Nanti bila exam, ya, tak dapat jawab, ya, macam mana? Ya, sebab tak fokus. Okay. Tolong tukar ya. Saya nak tengok ni macam Muhammad siapa ni bagus. Muhammad Roslan. Saya nampak Muhammad apa lah. Lepas tu Roslan. Lepas tu saya nampak muka dia orang. Tan Cailau. Kenapa tak nampak muka awak lagi ni? Betul ya, ramai lagi. Ni kebetulan yang saya nampak nama Tan Cailau. Tak nampak muka lagi. Okay, ya, sila buka. Tukar. Patrick nampak muka betik. Okay. Hai. Patrick mana, Sabah Sarawak? Saya orang Sarawak, tinggal di Sabah. Ui, Sarawak dekat mana ya? Kuching. Okey, saya di Kuching selama 6 tahun. Oh. Ya. Jadi mengajar dekat KSKB Kuching. Tahu kan KSKB Kuching? Tahu. Pernah dengar? KSKB Kuching selama 6 tahun. Sana saya masa tu belajar mengajar nursing lah. Okey. Okey. Okay.
Tan Chai Long. Tan dari mana Tan? Dari Sarawak Puan. Dekat mana? Dekat Sibu, Sarawak. Oh, Sibu. Okey, sana pun ada kolej tapi nursing lah. Ya, kolej nursing. Lalu juga kita pergi. Okey, saya pergi dulu kepada taklimat perkenalan sosiologi. Okey, di sini kita saya bagi taklimat tentang subjek sosiologi dan juga assignment. Kenapa penting sangat saya nak bagi assignment ini, bukan assignment yang biasa-biasa ya. Ini yang luar biasa jugalah walaupun ini yang second time. Yang pertama awak buat summary writing, betul? Summary writing dah siap semua kan? Dah hantar pada para Hayu? Dah hantar. Okay. Ini satu lagi assignment ni bukan kita kolej yang create ya. Assignment ni, tugasan ni yang di memang dalam kurikulum oleh bahagian pengurusan latihan. Ini ada buku dia. Siapa nampak? Nampak tak? Ni buku dia. Okey. Jadi dia minta weightage untuk peperiksaan akhir adalah 20%. Tinggi tu. Maksudnya kita nak bantu awak melalui tugasan. Bukan hanya jawab exam. Jadi 40%, maksud dia 40% nanti markah peperiksaan akhir adalah bergantung pada tugasan ni. Jadi buatlah sebaik-baiknya. Dengan sebab tu saya bagi tahu awal supaya you all cari awal dan start buat sikit-sikit dari awal. Saya rasa awak tak ada masalah sangat sebab Puan Rayu dah start dah buat dengan summary writing lebih kurang aja. Ya, lebih kurang. Cuma dia ada perbezaan sedikit saja, nanti kita tengok apa dia. Okay. Sebelum saya pergi kepada assignment ni, kita pergi kepada taklimat pengenalan ni ya. Okey, untuk pengetahuan awak saya akan mengajar sosiologi. Ya. Okey, yang ini sebenarnya teori berkenaan dengan masalah sosial dunia. Okey. Kita hidup dalam keadaan sosialnya, jadi praktikal dah 50 jam untuk AL. Okey. Untuk sosiologi kita ada 8 unit. Okey, untuk hari ini unit pertama introduction to sociology, lepas yang kedua overview of social theories, ketiga the social and culture dimension of human experience, keempat social class and health, kelima gender and health, keenam age and health, ketujuh culture ethnicity and health, dan kelapan ethnic relation. Kalau kita tengok sebenarnya tajuk ni tajuk umum sebenarnya ya, bukan tajuk berat sangat. Saya percaya awak boleh buat. Ya, sebab ni masalah ni kita ataupun isu-isu ni kita boleh dapat dalam surat khabar apa ada. Okey. Kenapa yang live meeting ada masalah internet ke? Ada 2-3 orang saya tengok tadi ya, live meeting. Ya, siapa yang ada masalah tu tolong mesej saya, tapi saya tak boleh respon sekarang lah ya. Saya at least saya baca nanti. Okey. Untuk assessment dia ada psikologi dan sosiologi. Psikologi Puan Rahayu dah ambil. So sosiologi saya akan ambil lah. Okey, untuk assessment guideline kita akan buat evidence based report. Pernah dengar tak evidence based report? Pernah, Puan, pernah. Ha? Pernah, Puan. Saya lepas dah buat dah. Saya lepas buat dah. Tapi subjek lain lah. Okey. Awak sekarang semester 1 ke semester 2? 2, Puan. Kedua, kenapa yang ni dalam buku ni dia orang tulis 18 week of sem 1? Tak apalah, mungkin dulu untuk OT ya. OT dengan apa ni, fisio. Dia orang sem 1 lah. Yang ni dia buat ni. Awak pula masuk sem 2 ya. Okay. Jadi minggu ke-18 baru hantar. Ya. Tak apa, saya akan remind awak. Ya. Dari sekarang, cari artikel yang berkaitan. Kemudian minggu ke-18, sebelum minggu ke-18, hantar pada saya. Okey, dan tetapi sebelum tu saya nak juga awak hantar at least orang kata apa, saya nak tengok outline
ya, outline macam mana penulisan awak supaya kita nak bantu awak menulis dengan mengikut kriteria-kriteria yang diminta oleh BPS. Kenapa saya perlu cek? Sebenarnya saya tak cek lagi senang hati sebab awak ramai tau, 53 orang. Banyak kerja saya nak buat. Tetapi kita nak bantu awak supaya awak dapat markah. Ya. Anggaplah ini peperiksaan. Okey. Tu kalau ikutkan pages 3 pages saja. 3 muka surat, 600 ayat. Pendek aja sebenarnya ni. Ya. Tetapi apa yang saya tengok semester lepas dia orang ada buat sampai 5. Sebab apa? Sebab termasuk apa muka surat depan, ya, lepas tu bahagian belakang tu apa ni rujukan, dia buat muka surat asing. Maksudnya 3 pages tu konten sahaja. Ya. Jangan fikir yang 3 muka surat tu yang depan pun termasuk ataupun yang belakang. Okey. Type of assessment individual. Okey, oleh kerana awak semua ada 53 orang, saya dah bincang dengan Cik Razat, ya. Kita akan bagikan kepada 5 kumpulan student. Saya tak khaskan kepada siapa, tetapi saya akan bagi tahu 5 kumpulan student tu akan terlibat dalam kelima-lima tajuk ini. Maksudnya dia kena cari tajuk yang berkaitan ini. Ya, 5 tajuk ni. Antara 5 ni pilihlah mana satu yang awak suka. Tetapi setiap satu tajuk, contohnya yang pertama kita buat social class and health. Saya nak 11 orang. Siapa nak cari berkenaan dengan social class and health, ya, dipersilakan. Tetapi nanti saya minta Aisyah. Aisyah ada tak Aisyah? Aisyah mana buat? Kesilap ni saya ni. Amira, nanti Amira tengok ya, senarai nama student-student semua ni ya, mengikut grup ni. Siapa yang ada ambil social class? Saya nak 11 orang. Okay, gender and health 11 orang. Age and health 11 orang. Culture and health 10 orang. Ethnic and health 10 orang. So you all pilih lah yang mana yang you all suka nak fokus. Ya? Tapi saya nak bilangan tu. Okay? Jadi saya buat begini supaya tak bertindih. Dan semua cover lah, semua tajuk. Boleh faham tak? Okay. Lain-lain boleh? Masuk puan yang kumpulan tadi macam mana pun? Okay. Saya nak 11 orang student, contohnya cari tajuk social class and health. 11. Dari 53 orang, 11 orang ambil tajuk ni. Tapi individual kan? Cuma individual. Bahagikan je lah. Bagilah. Dari katalah, tak kira lah kita buat secara random lah. Kita tak fit lah kata 1 dengan 11 mesti ambil social class and health. Tak. Saya tak nak lagi tu. Mungkin ada yang tak suka. Kan? Jadi yang penting you all cari tajuk tu yang berkaitan contohnya social class and health. Sebelah orang. Siapa-siapa pun tak apalah. Bagi nama ke Amira. Okay, suka saya nak kasih ni untuk selamat, you all pilih 2 tajuk. 2 tajuk. Contohnya untuk social class and health, 2 tajuk. 2 tajuk jurnal. Okay? Boleh tak? Boleh faham tak? 2 tajuk macam mana? Tajuk sama tapi 2 artikel, 2 jurnal. Kenapa saya kata gitu? Sebab saya nak tengok artikel mana yang lebih sesuai untuk awak buat evidence base. Faham tak? Faham. Ada siapa tak faham? Boleh tanya sekarang. So maksudnya nanti semak kat puan ada 2 artikel lah. Saya semak setiap nama tu, contohnya Patrick. Patrick bagi 2 tajuk jurnal. Tapi dia bawa social and class contohnya. Katalah Patrick pilih social class and health. Okay, dia cari 2 jurnal. 2 jurnal social class and health lah. Okay. Jadi saya akan bagi tahu Patrick yang mana yang terbaik. Andai kata 2-2 tajuk tu terbaik, dia boleh pilih mana satu yang dia nak, yang dia rasa dia suka nak buat. Kalau saya rasa tajuk tu tak bagus, 2-2 tak bagus, saya akan minta dia cari tajuk lain. Maksudnya jurnal lain. Boleh tak? Boleh.
Boleh bila agaknya kalau awak saya bagi masa ni, bila agaknya awak boleh hantar kat saya? Tajuk sahaja. Lepas cuti sem boleh kan? Boleh. Boleh. Hmm. Ya? Sambil cuti-cuti tu, godek-godek carilah. Awak boleh buat research pun yang ni persipa, jurnal. Maksud research kalau, yang persipa. Kalau sepanjang cuti tu kami mesej pun boleh lah, siapa-siapa nak mesej. Boleh aja. Boleh. Tapi mesej dia bukan saya tak bagi kau, rumah saya lain sikit, lain problem. Bila kami work from home ni, lain problem macam awak lah juga. Ya. Jadi mesej kat saya at least kalau saya tak baca pagi, saya tengah hari saya baca. Okey? Boleh faham ya? Faham. Okey. Sekarang kita pergi kepada PDF notes. Okey. Tunggu sekejap. Nah, tengok dia pusing-pusing kat sini. Okey, kita pergi PDF ni maksud dia yang saya scan daripada yang saya scan daripada buku daripada BPL. So, awak boleh tengok konten kat sini. Saya akan explain kat sini terus. Ya. Yeah? So, apa-apa nak clarify, boleh clarify sekarang. So nanti kalau ada masalah, tak apa, boleh tanya lagi. Alamak. Okey. Semua nampak tak? Nampak dah? Nampak pun. Nampak, okey. Nampak pun. Kita tengok sini evidence based report. Type of assessment. Ya, dia kata contemporary issue. Maksud dia apa-apalah berkenaan dengan health sociology. Ya, berkenaan dengan tajuk-tajuk tu. Gender ke, age ke. Age tu faham tak? Contohnya age. Contohnya awak nak ambil age, awak nak ambil kanak-kanak. Age maksud dia umur yang kanak-kanak. Awak nak tengok hubungan sosial antara kanak-kanak. Contohnya kanak-kanak tadika. Contoh gender berkenaan kanak-kanak tadika. Bagaimana budak-budak tu berhubung, bercakap dan sebagainya. Contoh. Okey. Ataupun awak akan ambil IAS kaitan dengan orang tua. Bagaimana orang tua ni berhubung dengan masalah kesihatan dia lagi kan. Bagaimana dia hidup dalam suasana keliling. Contohnya dia duduk di bandar macam mana. Awak ataupun awak dah ambil suasana orang-orang tua duduk di kampung macam mana hidup dia. Okey. Apa-apa tajuk lah. Ataupun awak nak ambil berkenaan dengan gender. Nah, gender isunya sensitif jugalah. Tetapi kalau contohnya transgender. Awak ambil lah jangan-jangan isu teruk sangat. Transgender tu sebenarnya boleh saja. Kalau awak nak cari jenis berkenaan dengan transgender. Maksudnya apa kesan transgender kepada masyarakat. Penerimaan masyarakat terhadap transgender contohnya. Tu. Boleh faham? Boleh Puan. Itulah antara contohnya. Okey. Waiter semua saya beritahu dah. Okey, dia kata sini introduction. Individual assignment require the student to do write up report on issue related to social problem related to age, gender and social culture. Okey. Lepas tu outcome dia sini dia kata dia tu bawah sikit. Outcome sini, identify theoretical basis of sociology relevant to well-being, health and illness. Maksudnya awak tak kisahlah, awak nak ambil tajuk ni berkait dengan orang tu sihat ke, orang tu ada penyakit ke, ataupun berkaitan dengan kematian ke. Ya, apa-apa, tak kisah. Asalkan dia berkaitan dengan sociology, yang lima tajuk tadi. Demonstrate understanding of key determinants of health including class, age, gender, culture and ethnicity. Contoh awak nak ambil etnik. Contoh etnik kita ada tiga bangsa yang besar di Malaysia, tiga besar. Kalau campur Sabah Sarawak pun boleh juga etnik. Awak nak ambil isu berkenaan dengan tu. Contohnya kehidupan, contohnya kalau Sarawak, kehidupan dekat rumah panjang macam mana? Apa masalah sosial yang berlaku? Contohnya, ya. Saya bagi contoh ya lah, awak boleh bayangkan sendirilah, ya. Okay, demonstrate understanding of impact of psychosocial determinant in healthcare. Okay. Kita sebenarnya, kita ni kaki tangan kesihatan kan. So kita nak tengok apakah kesan daripada kes-kes kita ambil ni terhadap kesihatan masyarakat.
kesihatan masyarakat ni banyak sebenarnya, tak bukanlah penyakit darah tinggi di Kimani saja. Ya, kesihatan masyarakat tu kesihatan mental ke, tu kesihatan juga. Ya. Macam-macam isu, macam dia sini luas isu dia. Awak boleh ambil apa saja. Tetapi kita nak kaitkan dengan kesihatan sebab kita kaki tangan kesihatan. Okey. Contoh awak PPKP kan? Berkait dengan kesihatan persekitaran, banyak benda awak boleh buat. Contohnya masalah apa? Masalah air kan? Masalah air kan sekarang ni banyak masalah air dekat Selangor ni. Masyarakat macam mana isu ni masyarakat hadapi? Masalah air. Ya? Contohnya awak nak ambil isu lah. Keadaan kesihatan. Masalah air. Apa jadi kalau ada masalah air ni? Tak ada kesihatan. Contohnya, kaum mana yang lebih terjejas? Contohnya kalau kita kata kaum lah. Ataupun umur mana lebih terjejas kalau ada masalah? Contohnya. Okay. Okay, release topic for the assignment, meet theory of phase. Maksudnya sekarang lah, dia suruh release. Bagi kita kat awak. Semua ya. Okay, one topic related to sociological journal article shall be within 5 years. Maksudnya dalam tempoh 5 tahun. So 5 tahun bila? Lewat-lewat 2016. Tapi saya terima lah. Kalau 2012 pun saya terima lagi. Okay. Kalau tak ada, tapi terbaik 5 tahun. Okay. Okay, student kena instruction to candidate kan. Individu, awak dah tahu. Select satu topik. Awak dah tahu. Okay. Student are expected to search for published reading material to collect data, analyze and do the report. Sama macam report writing, iaitu awak ambil journal, lepas tu awak baca, ya, kemudian awak analyze. Okay. Awak tahu kan bentuk research macam mana kan? Dalam research bentuk dia, artikel dia tu macam mana? Apa yang ada dalam tu? Apa tu kan? Dalam journal, apa yang patut ada dalam journal yang awak tengok, yang dia orang publish tu? Abstract. Abstract lagi? Metodologi. Introduction, metodologi. Lagi? Finding. Finding ada kan? Finding. Lagi apa lagi? Pembincangan, perbahasan. Pembincangan, discussion. Ya? So benda-benda tu kena ada dalam jurnal tu. Kalau sekiranya jurnal yang awak cari tu tak ada benda tu, maksud itu bukan jurnal yang proper. So cari jurnal yang proper maksud saya. Sebab awak kena gunakan content yang dalam tu. Okay, reference article recommended within 5 years dah cakap. It should be from magazine, journal, newspaper, medical hub, bulletin, etc. Okay, maksud sini saya kata jurnal sebab nak mudahkan awak. Tetapi andai kata awak cari tak jumpa jurnal, awak jumpa dalam majalah. Dalam surat khabar atau apa-apa artikel perubatan yang awak jumpa, boleh ambil. Okey? Dengan syarat bagi tahu saja dekat kawan awak nanti. Okey? Okey, complete assignment and write up, the review write up shall be 3 pages. Ini dah tahulah ni. Okay, word count 600. Ini minimum lah. Ya, kalau boleh lebihlah 600, 700. Okay. Saya set aja. Okay, lepas tu dalam write up, mesti yang ni tahu ya. Tahu. Ada boleh. Ni kena ni ada markah tau. Ini ada markah. Code, subjek awak tu, nama, tajuk, topic of the assignment tu tajuk apa awak pilih tadi. Matrix number awak, tarikh nak hantar, tarikh kena hantar, bila? Bila nak hantar? 18 kan? Minggu ke 18? Ya, minggu 18 kan? Minggu ke 18. Okay, nanti saya akan ni contact SUP. Kalau dia nak tarikh, saya beritahu semula kat awak tau. Ya? Baik. Kadang kalau ada yang nak dia letak tarikh tepat, ada yang kata dia nak minggu. Minggu 18. Tapi BPL tulis minggu 18. Okay. Assignment ni kena tulis dalam A4 size white paper yang ni sekiranya printed. Ini terpulang ya, kalau sempat awak balik sini, sempat print, maksudnya awak kena gunakan kertas A4. Okay, font dia Arial, size 12. Okay, line spacing 1.5. Yang ni biasalah sebab mudahkan kita nak baca. Ya. Okay,
kita galakkan yang ni standard kita pakai area lah, ya. Kalau dulu-dulu kita pakai Time New Roman, okey. Sekarang semua nak pakai area, okey. So sila patuhi ya. Okey, guideline. Okey, dalam apa konten awak nak buat? Dalam ni awak kena-kena ada introduction, pengenalan. Pengenalan, contohnya awak ambil katalah isu tadi, awak ambil isu umur. Umur kanak-kanak lah. So awak ceritakan tentang kanak-kanak ni. Kanak-kanak ni siapa? Siapa yang dikategorikan sebagai kanak-kanak? Itu pengenalan dia. Okay, katalah masalah dental caries. Masalah gigi rosak di kalangan kanak-kanak. Contohnya, kan dia berkait dengan kesihatan kan? Age dan kesihatan. Maksud dia dental caries di kalangan kanak-kanak. Maksudnya gigi rosak kalangan kanak-kanak. So awak ceritalah dental caries ni apa? Negara ini adalah satu keadaan yang tak normal. Patutnya tak normal lah untuk kanak-kanak tersebut. Gigi dia rosak kan? Awak ceritalah apa dia dental caries, apa dia kanak-kanak, siapa kanak-kanak tu. Okey, lepas tu awak tengok objektif dia. Apa objektif artikel tu? Okey, ceritakan sedikit. Artikel ni objektif dia nak cerita tentang apa? Masalah dental caries ni banyak berlaku kerana makanan ke, kerana tak jaga gigi ke. Contoh, boleh faham tak? Gitulah. Puan, maksudnya lebih macam kita fokuskan satu artikel je lah untuk buat satu buat report ni ke? Ya, satu je. Kan tadi saya suruh dua. Tak. Maksud saya kalau kita dah pilih dua, satu. Dua, pilih satu. Saya nak tengok dua tu supaya saya nak tengok adakah awak pilih jurnal tu atau artikel tu yang betul. Tetapi pilihan nak buat, kalau saya kata daripada dua ada satu yang bagus. So awak buat yang bagus tu. Tapi anda kata daripada dua tu, dua-dua bagus. Awak pilihlah mana satu. Maknanya dia lebih kepada macam summary juga apa ni? Ya, tu saya kata lebih kurang. Lebih kurang. Lebih kurang sebab tu saya rasa tak beban sangat awak sebab awak dah buat summary kan. Boleh buat dengan lancar. Saya rasa mungkin yang boleh tambah markah awak menjadi lagi lebih excellent. Okay. Okay, background of study. Background of study ni apakah faktor-faktor? Contohnya kalau kita kata tadi faktor penyebab kerosakan gigi tu apa faktor-faktor dia? Adakah ada teori yang dipakai dalam teori yang dipakai dalam tajuk awak? Contohnya untuk kanak-kanak, dia ada teori dia sebenarnya, teori kanak-kanak. Umur ni dia sebenarnya apa? Dia suka mencuba. Contoh saya bagi. Itu teori yang dia pakai. Teori. Konsep apa yang ada. Jadi maksudnya daripada artikel tu, awak review, awak analyse artikel tu. Okay? Kalau artikel tu tak ada, tak nyatakan teori atau konsep, kita perlu ke ambil apa-apa teori untuk kaitkan? Saya rasa boleh. Boleh masukkan. Maksudnya mana yang kita fikir sesuai lah? Terbaik awak carilah artikel yang dah siap-siap ada dalam tu. Baik. Lagi senang. Awak tak perlu nak refer tempat lain. Kalau dah ada teori lah tu, masukkan teori tu saja. Dan untuk menambahkan lagi, awak tambah lagi teori lain. Yang awak tahu kan. Okay, social issue apa yang dia nak ketengahkan. Contoh tadi saya bagi kan, kalau saya kata masyarakat orang tua, social issue contohnya orang tua, kenapa ramai orang tua ni anak-anak tinggalkan dia, tak nak jaga dia, kenapa? Apa masalah dia sebenarnya? Adakah orang tua tu cerewet ke? Adakah orang tua tu jadi masalah sebab dia sakit ke? Faham tak? Okay, discussion. Okay, boleh faham tak kat ni? Faham. Saya nak awak buat dengan lancar. Jadi sebab tu saya rasa perlu saya explain dengan lebih detail. Okay, discussion. Analysis and argument using evidence-based finding. Okay, discussion ni adalah awak discuss sendiri. Maksudnya awak boleh ambil point dekat discussion dia dan awak boleh keluarkan juga ayat awak sendiri. Okay, untuk discussion ni awak boleh pakai point-point dari artikel lain juga. Nak tambah. Ini sebenarnya nak ajar awak untuk buat research sebenarnya. Kalau awak faham dari sekarang, nanti awak belajar research senang saja. Benda ni juga sebenarnya. Ya? Okay, outcome of analysis. Analysis ni analisis yang dibuat oleh researcher dalam tu. Apa outcome dia? Apa finding dia dapat daripada situ? Apa keputusan yang dia dapat? Contohnya macam contoh saya kata tadi,
orang tua kenapa dia tak tinggal dengan anak-anak, kenapa dia biarkan tinggal dengan di rumah orang tua, kerana satu masalah kesihatan, tak ada orang jaga. Satu mungkin orang tua tu pun jenis tak kahwin, tak ada ahli keluarga, tak ada anak. Ataupun ketiga anak tu sibuk sangat. Ya. Banyaklah outcome of analysis. Okay, recommendation. Identify strategy for remedy. Yang ni awak boleh ambil recommendation yang dia bagi dan tambah dengan idea awak sendiri. Maksud dia, apa cadangan di masa depan untuk kes-kes macam ni? Yeah? Apa cadangannya? The conclusion, dia kata refer back to problem, post and describe conclusion that has been reached from the article, summarize finding and interpretation. Yang ni maksud dia awak rangkumkan balik, maksud summarizekan balik. Okay? Puan nak tanya? Ya. Yeah. Conclusion ni tak perlu, tak boleh ambil daripada conclusion artikel ke, atau kita kena buat sendiri ke? Boleh lah ambil, buatlah ayat awak. Jangan semua biji tiru ayat dia. Paraphrasing je lah, okey okey. Paraphrase ke, buat ayat sendiri. Tak nampak lah, yang tu orang kata plagiat. Itu yang dia kata plagiarism tu. Awak ambil sebiji ayat dia. Tak boleh, macam awak ambil sebiji ayat dia tak boleh. Tapi kalau awak kata menurut back 2019 menyatakan okey, tak apa. Sebab awak ambil nama dia, kan? Tapi jangan ambil ayat dia sedikit-sedikit, tak mention pula nama dia. Okay, reference. Cite all idea, concept, text, data that are not your own. Reference ni maksud dia apa-apa idea yang awak ambil. Tak kira lah awak ambil daripada artikel ke magazine ke surat khabar ke. Masuk kat situ. Atau awak ambil daripada internet. Okay, internet tak mahu Wikipedia lah. Jangan ambil Wikipedia. Wikipedia tak sah. Tak boleh pun eh? Wikipedia dia general sangat. Dia tak tapi ada. Tapi sebab saya pernah jumpa jurnal kajian, dia ada buat citation daripada Wikipedia. Memang tak boleh kan? Eh? Kita kalau kalau peringkat kita belajar universiti dia, kalau Wikipedia tu orang kata apa, tak kualiti lah. Gitulah maksudnya. Kalau untuk akademik tak bagus ambil Wikipedia. Wikipedia ni untuk orang awam boleh lah. Dia baca untuk faham. Kan? Tapi kita ni ambil daripada jurnal yang sah. Okay? Ambil jurnal yang sah. Barulah nampak awak ni macam academician. Okay? Use APA style for referencing. Maksudnya awak tahu dah APA style? Tahu dah Puan. Dah biasa buat. Biasa buat. Sebenarnya you all boleh buat reference tu sendiri kan. Kalau ada word ada kan bagi reference tu kan. Dekat word ada. Dalam tu ya. Type masuk nanti dia akan keluar. Tak susah apa pun sebenarnya. Tak tunggu awak kena rajin masuklah. Jangan tertinggal. Okay. Okay, saya rasa nak habis ni. Submit hard copy, write up. Okay, untuk hard copy ni mungkin bergantung. Sekiranya awak balik kat sini, saya minta awak hantar hard copy. Tapi sekiranya katalah tak dapat nak balik ke sini, ya macam biasalah. Ya, saya akan create satu dropbox untuk awak hantar. Tak lama dah nak balik pun. Bulan 4 kot. Ya ke? Okay, sebab bagus. Saya suka jumpa student lagi. Maksudnya waktu kita nak buat assignment ni, kita jumpa dalam kumpulan, kita discuss ramai-ramai. Boleh tanya apa pun. Kan? Kalau dalam alam maya ni susah sikit nak discuss. Nampak dua orang je muka kat depan ni, kat saya ni ke sebenarnya. Yang lain tak nampak. Saya nampak Tan Chai Long dengan Muhammad apa ni? Muhammad S. Tak dekat. S apa? Awak lah. Samsul. Saya Samsul. Nama Muhammad S saja. Okey, yang lain saya tak nampak ya, sorry. Cuba nak buat macam mana? Dia tak bagi saya tengok. Okey, lepas tu plagiarism is strictly prohibited. Maksud dia jangan plagiat. Nak senang aja tak plagiat ni, awak jangan ambil ya, dia sebiji-sebiji. Awak ubah ya awak sendiri. Itu ya. Ya, maksud dia dari pemahaman awak, apa awak faham ya? Dia menyatakan ini. Ayat awak sendiri, okey? Ubah suara ayat aja. Okey? Okey, andai kata masa awak hantar kat saya tu, saya rasa tak puas hati. Sebab saya nak tolong awak kan. Saya akan suruh awak buat balik. Okey? Tapi janganlah ambil kesempatan tu buat tak comel lah. Biarlah nanti puan tengok, puan komen. Ada juga yang macam tu. Okay, saya tak galakkan sebab yang ni akan rugikan masa awak.
why not untuk bantu diri awak sendiri, buat sehabis terbaik yang awak mampu. Sebab ni awak tak rugi. Nanti awak ambil subjek research, nanti awak, saya rasa kalau awak buat dengan terbaik, awak tak akan ada masalah, satu. Yang kedua, awak akan dapat markah research dengan terbaik juga. Sebab awak dah biasa buat. Tak ada masalah. Okay? So boleh faham ya? Boleh, Puan. Saya rasa itu saja untuk taklimat. Okay. Okay, take five dulu. Take five ke take two ke? Ha, minum air dululah sebelum kita pergi. Sambil-sambil tu siapa nak tanya apa-apa boleh. Puan, mind map tu nak kena hantar petang ni ke, Puan? Kalau boleh, kalau tak sempat hantar esok pagi pun tak apalah. Saya tulis sampai 2 bulan kan? Sebab tengok tu pukul 6 petang ni. Kami tengah banyak assignment, Puan, jadi nak minta masa sikit lah kalau boleh. Bukan apa, sebab masa saya diberi pun kedua hingga ketiga tu saya expect awak boleh buat lah. Bukannya banyak pun memek tu, introduction tu sosiologi sikit je. 100 lebih slide. Tak, bukan. Awak faham begini ya. Memang nampak slide tu banyak. Tetapi kalau awak tengok kontennya tak banyak mana sangat. Awak tahu mind map tu sebenarnya macam mana? Mind map ni bukan ayat. Masalah student, saya tengok student yang lepas-lepas like, dia orang tak faham. Dia pun buat ayat. Mind map, awak buat bentuk awan-awan, awan-awan tu, awan, dalam awan tu ada poin satu poin, satu poin gitu je. Kan? Satu-satu poin je. Kan? Tak perlu explanation kat situ. Contoh dia kata komponen sosiologi ada berapa? Ada dua. Tulislah. Dua, satu atas, satu bawah. Ada, cukup. Yang saya dia, yang hari-hari kan, saya rasa kalau awak tengok betul-betul awak buat tak sampai setengah jam siap. Tapi ada kata tak dapat juga nak hantar, tolong hantar esok boleh tak? Boleh, boleh, boleh. Kami cuba tolong. Hantar esok. Okey. Sambil-sambil minum-minum dulu sebelum kita pergi kelas. Saya tengok kelas ni mungkin saya akan jam-jam saya akan pergi kepada yang penting-penting ni saja ya. Dia tak keluar lagi sini. Line pun teruk juga, saya faham. Sekarang 53 orang. Saya rasa macam seorang tak ada lagi ya. 53 tu termasuk saya. Ah, ya, ya. Saya tengok siapa. Seorang lagi. Siapa yang tak ada? Siapa Raja Nur Amira. Nur Amira tak ada. Raja, Raja Nur Amira. Dia ada masalah. Eh, ada ni, ada. Ada. Ada dia ni. Gini. Siapa? Oh, tadi ada. Ada dalam list ni. Tak apa. Minta dia orang isi attendance saja. Sebab takkanlah setiap kali nak kata awak tak ada sebab awak ada masalah internet. So, tengok. Yang saya pun tak boleh nak masuk ni. Ni baru boleh tengok. Sama lah macam awak pun. Ya, tak dapat masuk. Nampak tak? Nampak, Puan. Tapi kecil sikit, Puan. Kecil sikit macam mana? Saya besarkan sikit lah. Kalau saya besarkan sikit, saya tak nampak muka awak semua pula. Oh, tak apalah, Bang. Kami ada nota sendiri. Tak apa, Bang. Kecil kan, tak apa. Sekejap, saya sikit. Awak ada nota kan? Saya dah bagi kan? Ada, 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 Bang. Okey. Dah minum? Tak apa, nak minum okey aja. Saya okey aja. Kalau awak nak minum sambil-sambil. Semua ready ke? Saya dengar dua orang saja respon. Yang lain dah ready pun. Dah pun. Ada apa ada? Muka nampak. Ada. Ada. Okey, okey, bagi-bagi. Okey. Fahamlah awak ni macam anak saya lah. Anak saya kalau Google Meet pun serupa tu lah juga. Okey, kita pergi pada pengenalan sosiologi. Nak senang awak buat nota tu dari sekarang. Sambil saya terang tu buat je poin-poin tu. Main map tu. Siap. Sekejap lagi snap. Buat ya sambil-sambil lah. Lepas tu masukkan terus dalam apa Google apa dokumen ke apa ke segala. Awak tak tulis saja kat kertas tu dulu. Senang. Okey, pengenalan sosiologi. Kita akan belajar konsep sosiologi dan kaedah utama penentu kesihatan sosial. Okey.
Okey, kalau kita nak tengok bidang sosiologi ni daripada dulu-dulu lagi orang dah belajar. Tahun 18,000. 1,800 lagi. Okey. Oleh kalau kita tengok pengasasnya nama Auguste Comte. Okey, saya ni nak awak ingat nama ni Auguste Comte sebab soalan selalu keluar tau. Siapakah bapa sosiologi? Auguste Comte. Ya. Ni soalan MCQ. Saya nak awak semua jawab dengan betul tau. Kalau keluar soalan ni. Bapa sosiologi Auguste Comte. Sebenarnya banyak bapa sosiologi tapi yang utama Auguste Comte. Okey, di Malaysia untuk kajian sosiologi dia dijalankan di pertama dulu tahun 1970 UKM. UKM yang buat dulu pengajaran tentang sosiologi. Lepas tu tahun 71 baru UM ambil alih. Ya. Okey, yang ni tak apa, tak tulis main map pun tak apa. Kada nice to know. Okey, bidang sosiologi ni berasal daripada zaman Yunani katanya lah, tapi saya rasa bukan zaman Yunani lagi. Sebelum-sebelum ni lagi zaman-zaman lain, cumanya tak diketengahkan, tak diberitahu dengan betul tepat siapa. Tapi dia kata zaman Yunani. Okey, ada tiga cabang. Kalau kita, yang ni pun nice to know. Ya? Cabang falsafah manusia, dia ada manusia kemanusiaan, sains sosial dan sains fizikal. Okey, untuk kemanusiaan yang kita belajar dekat sekolah tu, kaji hayat, yang ni biologi lah ya, kaji hayat ni. Fisiologi, anatomi, neurologi. Okey. Lepas tu sains sosial. Sains sosial ni, tengok undang-undang. Siapa yang ambil law, dia sebenarnya dia bawa sains sosial. Siapa yang ambil ekonomi, siapa yang ambil subjek politik. So, sosiologi, antropologi, psikologi, sejarah. Semuanya dia bawa sains sosial. Okey, mana, okey, dalam sains sosiologi ni, dia ada psikologi, organisasi, perubahan dan sosiologi gunaan. Yang ni yang dia belajar dekat universiti. Ini adalah nice to know saja. Sains fizikal yang ni tak perlu tahulah. Nice to know saja. Okey, apa perbezaan sains sosial dengan ilmu sains tulen? Fizikal lebih kepada kebendaan lah. Kita nampak benda tu. Ya, nampak benda tu. Contoh macam mana arkitek bina rumah. Itulah sains fizikal. Ya, okay. Sains kemanusiaan contohnya bagaimana hubungan manusia. Okey. Okey, kita jam yang ni, saya jam dulu ya sebab yang ni tak berapa nak penting. Okey, apakah kaedah-kaedah kita nak dapat maklumat untuk sosiologi ni? Agak cara orang bersosial. Pertama, paling kerap tinjauan. Tinjauan maksud dia research. Ya, research, manusia selalu buat research lah. Sebab tu saya percaya awak boleh dapat banyak artikel berkenaan dengan sosiologi. Kerja luar, dia pergi tempat-tempat tertentu, dia pergi tengok masyarakat tu macam Mak Saleh, dia suka merantau kan. Dia pergi duduk dengan kaum-kaum tu beberapa bulan, dia tengok macam mana cara hidup, makan, minum, cara masak, ya, cara cari nafkah hidup. Mak Saleh kan suka macam tu. Dia suka pergi duduk kat situ. Contoh dia pergi Afrika lah, banyak kita tengok dalam dokumentari kan. Pendidikan sejarah, satu lagi pendidikan makmal. Okey, kajian utama masyarakat manusia. Okey, yang ni baca lah pola manusia, proses bagaimana manusia berkembang, proses dia. Okey. Okey, apa perbezaan psikologi dengan sosiologi adalah, apa dia psikologi? Awak dah belajar psikologi dengan Purayu? Apa dia psikologi sebenarnya? Psikologi lebih pada mental. Pemikiran. Okay. Psikologi dia lebih kepada hubungan atau masalah ataupun tingkah laku individu itu sendiri. Individual. Ya, itu psikologi. Maksud diri kita sendiri aja. Kalau sosiologi tingkah laku hubungan kita dengan masyarakat. Itu beza dia. Kau nampak tak? Itu psikologi diri sendiri, kalau sosiologi kita dengan masyarakat. Okey, kita tengok tadi ya, tokoh. Siapa tokoh? Ingat ya. Auguste Comte. Jangan lupa soalan keluar, jawab bapa sosiologi adalah Auguste Comte. Yang lain-lain ni adalah ahli sosiologi juga. Okey. Saya tak nak go through Herbert, Emil ni, Max Weber, you ni you all baca sendiri ya. Sejam. Sebab yang ni boleh baca sendiri je. Okey, kita pergi kepada definisi sosiologi. Apa dia maksudkan sosio? Sosiologi dia berasal daripada perkataan Latin yang bermaksud socius, iaitu society of man. Logos maksud dia study.
logos atau logi-logi itu semuanya study. Atau maksudnya kajian tentang kehidupan sekelompok manusia. Yang ni penting awak tulis dalam memek awak kena ada ni. Ya. Definisi kena ada. Sebab apa definisi awak pilih lah yang nak awak faham yang mana. Ini lagi definisi. Saya syurkan untuk definisi awak tulis dua atau dua lah. Dua senang. Dua awak hafal yang mana awak rasa paling ingat. Ya. Okay, ni lagi. Ni lagi. Banyak. Awak ni kita bagi ni untuk awak tengok pilih yang mana. Awak tanda yang mana awak nak. Ya. Okay, saya pergi. Kesimpulan definisi ialah satu bidang yang mengkaji tentang tingkah laku manusia dan bagaimana dia berinteraksi. Ya, maksud dia interaksi sosialnya. Kalau awak jawab gitu pun kita terima. Okey. Okey, yang ni pun baca. Ya, baca. Ini berkait dengan kalau kita orang kesihatan lah ni. Contohnya kalau jururawat. Bagaimana jururawat ni berhubung dengan pesakitnya. Macam ni dia nak faham pakcik tu. Pakcik ni orangnya baik. Ikut saja arahan jururawat. Nurse kata makan ubat pakcik dia makan. Tapi ada pesakit lain dia tak nak makan ubat. Pujuk macam mana pun saya tak nak makan ubat. Walaupun duduk di hospital. Dia tak nak makan. Ada. Okay. Okay. Kita akan belajar dalam ni. Ya. Sosiologi ni dia melibat introduction ni melibatkan society, culture, norms, mores, folkways, taboos, value. Dah ada lagi lah. Ya. Ini yang kita akan go through. Yang inilah saya nak awak buat mind map. Penting ya. Buat mind map apa yang dimaksudkan society. Ambil poin-poin dia saja. Dia tengok. Okay ni lagi lah. Attitude, conformity, deviance, roles, race. Okay, dalam nota ni kalau awak perasan roles and race tak ada. Peranan dan bangsa. Saya pun tak perasan semalam bila saya tengok balik sebab dia banyak sangat slide. Saya rasa mungkin tercicir. Nanti saya cari semula. Kalau ni saya akan hantar semula kat awak semua. Okay. Okay, apa dimaksudkan masyarakat? Masyarakat adalah kumpulan manusia. Ya, kumpulan manusia yang ada persamaan. Okey. Kumpulan manusia yang ada persamaan. Ini nota. Saya pun buat nota juga. Okey. Okey. Lepas tu dia berkongsi satu sistem. Ya, kongsi satu sistem. Lepas tu dia ada sistem ekonomi yang cukup untuk diri dia. Kita ambil contoh lah masyarakat Cina sudahlah. Dari segi ekonomi bagus. Kita boleh buat contoh masyarakat Cina dia ada satu sistem ekonomi yang cukup. Yang kuat. Ya. Okey. Dan dia ada satu kebudayaan. Kita tengok kebudayaan bangsa-bangsa di Malaysia kan. Kalau tidak kita tak dikatakan lah masyarakat ataupun bangsa. Masyarakat Melayu, masyarakat India, masyarakat Cina. Masyarakat kalau di Sabah Sarawak kan, Iban, Bidayuh, Melanau, gitu. Dia ada ciri-ciri khas dia yang tak sama dengan orang lain. Ada mungkin ada persamaan tetapi tak serupa. Gitulah. Okey, kalau kita kelaskan, kita tengok agama, kita tengok seperti Islam, Hindu, Buddha. Okey. Setiap masyarakat tu dia ada pengkelasan dia sendiri. Contohnya kalau Melayu dikaitkan dengan Islam. Kalau India dikaitkan dengan Hindu. Kalau Cina dikaitkan Buddha. Cuma lately ni macam Kristian tu agama tu dia universal. Ya. Yeah? Orang Hindu pun ada Buddha, ada Kristian kan? Orang Cina pun ada Kristian. Ada bangsa-bangsa lain contoh Iban, Bidayuh dan sebagainya. Tetapi saya percaya macam bangsa-bangsa kat Sabah dan Sarawak ni ada juga fahaman dia sendiri. Tak semestinya dia Kristian, kan? Begitulah. So maksud dia masyarakat ni dia ada seolah-olah macam dikhaskan. Tetapi tak semua. Okay. Tetapi dia majoriti dia dikhaskan macam tu. Okay. Sistem ekonomi. Yang ni federal ke, kapitalis ke, sosialis ataupun komunis. Komunis masih wujud atau tidak? Komunis. Wujud yang pun. Komunis ada lagi tak? Masih. Korea Utara pun. Tan komunis pun. Ya. Yeah. Okey, komunis masih wujud contohnya Korea Utara.
Contoh lagi Rusia. Saya rasa Rusia masih komunis lagi rasanya. Kalau sefaham saya, tak tahulah kot saya ni ketinggalan. Tapi saya rasa Rusia dengan Korea Utara masih komunis. Okay. Bahasa. Bahasa pun sama. Okay. Bahasa ada ikut. Dan cara cari nafkah. Okay. Kalau Melayu dia sinonim dengan petani. Walaupun sekarang ramai je orang Melayu yang orang kata apa ada kerja-kerja lain. Tetapi sinonimnya. Kalau orang India sinonimnya apa? Sinonim. Penoreh getah. Ruban, mana ruban? Ha. Contohnya, saya bagi tahu gitu eh, yang tu sinonim. Okey, orang Cina sinonimnya apa? Berniaga. Kenapa saya cakap macam tu? Sinonim? Awak tahu tak dulu, mungkin awak kecil-kecil, ya awak pernah dengar, kita ni dijajah oleh British, betul tak? Ya. Pernah belajar sejarah, kita dijajah oleh British. British yang buat sistem pecah perintah. Awak faham tak sistem pecah perintah? Kita pecah perintah ni maksud dia paksa. Divide and conquer. Ha, dia khaskan dah. Orang Melayu pergi duduk di kampung. Awak bertani. Orang India pergi duduk dekat estate. Eh? Ha, estate-estate. Penoreh getah dan sebagainya. Awak pergi duduk kat situ. Orang Cina awak duduk bandar-bandar. Berniaga. Sedangkan kalau ikut asalnya, kalau orang Melayu dulu, dia orang bukan bertani. Dia orang adalah pedagang. Baca balik sejarah. Ya, pedagang sebenarnya. Tapi disebabkan sistem pecah perintah, dia telah ditukarkan. Okey. Okey, yang ni baca. Okey, kita tengok perlehan masyarakat. Perlehan masyarakat kita bagi kepada masyarakat memburu dan bercucuk tanam, masyarakat berkebun dan menternak, masyarakat pertanian dan masyarakat industri. Ini semua masih wujud lagi di seluruh dunia, betul tak? Masih ada lagi. Ada lagi tak yang memburu? Ada? Di Malaysia pun ada lagi kan, memburu. Nah, itu cari hidup dia. Ya? Ha, masih ada memburu. Okey. Menternak ada, menternak. Contoh, menternak di mana? Ada kan. Nah, New Zealand contohnya. Menternak. Ha, dia orang ternak apa lembu banyak-banyak yang kita duk minum susu tu, kan? Contohnya gitulah. Okey. Kedua, kita pergi kepada tajuk budaya. Saya tak pergi semuanya, saya jam-jam sikit. Okey, berkait dengan perkataan budi dan daya. Okey, budi ini maksudnya asli atau sejati. Saya ambil contohlah. Daya maksudnya akal fikiran. Okey, jadi dia kaitkan tu dia sebutlah budaya. Maksudnya segala hasil dari akal dan pemikiran manusia yang asli dan bukannya tiruan. Maksudnya budaya kita ni sebenarnya asli. Memang dari kecil maksud dia. Bukan orang buat-buat. Kecil lagi dah bangsa kita macam tu. So kita ada budaya kita sendiri. Okay. Contoh budaya yang senang nak tengok. Kalau budaya orang Melayu. Pakaian. Ya. Yeah? Pakaian orang Melayu perempuan pakai apa? Baju kurung. Baju kurung. Baju kurung. Perempuan. Perempuan. Pakaian orang Melayu perempuan pakai apa? Budaya dia. Baju kurung. India. India, sari. Sari. Kalau budaya dia, kalau ikut asal budaya bukan yang moden ya. Yang budaya asalnya, habis. Budaya asal orang Cina, perempuan pakai apa? Jongsam. Sama, gitulah. Tak pergi awak faham. Okey. Yang ni saya tak pergi awak baca je. Sebab takut awak confuse je. Banyak sangat. Okey, saya pergi kepada komponen budaya. Yang ni penting sebab saya takut soalan keluar. Nyatakan ataupun dia kata huraikan komponen-komponen kebudayaan. Awak kena ceritalah. Pertama, kebudayaan kognitif. Kedua, kebudayaan normatif. Ketiga, kebudayaan kebendaan. Kita pergi kepada kebudayaan kognitif. Kognitif ni adalah kognitif kita fikirkan adalah pemikiran. Kan? Kognitif adalah pemikiran. Awak dah belajar kan macam one dulu? Dah belajar tak? Untuk kognitif. Human. Human development. So, kognitif adalah pemikiran. So, dalam pemikiran bagi kita, kalau kita tengok simbol-simbol tertentu, fikiran kita dah tahu dah. Itu adalah budaya tertentu.
Contohnya kalau kita tengok sini. Ini adalah dalam gambar ni apa dia sebenarnya? Kita tahu dah benda yang kita tengok depan awak dalam gambar dalam slide ni apa sebenarnya? Jata negeri. Ya, jata negeri kan dia ada dekat negeri masing-masing. Yang hijau ni apa? Kedah. Perlis. Perlis lah. Saya pun tak ingat. Okey, ni Penang. Nampak kecil lah. Kedah sebelah dia. Penang. Penang contohnya. Yang ni saya ingat apa? Serawak. Apa tu tak? Serawak. Ni Serawak bawah. Serawak ni yang Kenyalang ni kan? Ya. Betul. Itulah. Itu maksudnya kognitif. Kita tengok pun kita tahu dah. Oh, ini simbol negeri ni. Oh, ini simbol negeri Pulau Pinang. Ini simbol negeri Perak contohnya. Okey. Tu maksudnya pemikiran kita ni. Satu lagi kita tengok warna. Kalau warna diraja, warna apa? Apa tu? Warna diraja, simbol. Warna kuning. Kuning. Itu kita tahu. Kalau raja nak datang untuk perasmian, orang akan letak hamparan warna kuning. Faham tak? Orang tak letak hamparan warna putih ke, warna hijau ke. Kalau raja dia akan hampar meja, lapik meja warna kuning. Ataupun kapet warna kuning. Kapet yang dia nak lalu, nak jalan tu warna kuning. Contohnya, itulah. Kenapalah pulak, hey. Okay. Okey, komponen kebudayaan normatif. Okey, bolehlah buat poin-poin ni sambil-sambil ya. Kalau normatif, norm. Norm maksudnya norma. Norma ni apa dia? Apa dia maksudkan norma? Sekarang kita dalam norma baru. Apa dia norma kita yang baru? Amalan baru. Norma baru? Norma baru. Contoh norma apa yang baru sekarang? Penjarakan sosial. Untuk COVID-19 kan? Dua tahun lepas ada tak norma ni? Tak ada kan? Tak ada. Norma ni tak ada pun. Dua tahun lepas ni norma maksud dia diciptakan baru. Norma. Norma baru ataupun dia kata amalan baru. Okay? Jadi benda ni sebenarnya tak tetap. Kalau norma ni sebenarnya dia tak tetap. Dia boleh diubah. Okay? Boleh diubah. Ikut keadaan. Okay. Contoh kalau dulu norma kita, kalau kita berjumpa orang, kita boleh bersalam. Betul tak? Sekarang boleh tak bersalam berpeluk? Boleh? Boleh, Wan. Tak boleh dah sekarang. Baik, sebab norma baru nak mengelak COVID-19. Dia tak bagi dah bersalam-salam dah. Okey? Curhatkan dah. Kalau nak pergi majlis-majlis pun, kalau contohnya penuri ke, orang meninggal ke, 10 orang je kan? Dengar tak macam tu? Itulah maksud dia norma. Okey. Norma ni kalau kita langgar salah tak? Kalau kantoi salah. Ya, dia ada ganjaran dan hukuman. Norma ni kalau kita tak patuhi dia ada ganjaran ataupun hukuman. Contoh terbaru, norma baru. Siapa tahu yang terbaru, hukuman terbaru untuk COVID-19 ni? RM10,000. Pandai awak. Tu maksud dia awak ni alert. Jangan ingat RM1,000 lah. RM10,000 dah sekarang. Itu norma baru. Kalau awak langgar, hukuman dia RM10,000. Okey. Okey. C, kebudayaan kebendaan. Okey, kebudayaan kebendaan ni kita tengok objek yang dibuat oleh masyarakat. Artifak yang dibuat. Contohnya kita tengok rumah ibadat lah. Kenal kali rumah ibadat. Kalau masyarakat Islam, dia rumah ibadat dia adalah masjid. Okey. Kalau yang India, tokong kan? Tokong ke? Kuil. Kalau yang Cina, tokong. Okey, dan sebagainya. Itulah kita kata kebudayaan-kebendaan. Walaupun benda tu kita nampak macam related tu ni, tapi sebenarnya dia nampak, dia menyuruh kepada kebudayaan sebenarnya. Kadang-kadang jadi kebudayaan. Walaupun itu ada tuntutan agama, tetapi dia masuklah kebudayaan juga. Seolah-olah kalau kau ni, agama dia ini. Gitu. Okey, artifak atau barang material yang kita bukan saja hasil daripada teknologi tapi juga daripada nilai kepercayaan dan normanya. Okey. Okey, sekarang kita pergi norms. Dia ulang balik pula. Okey. Okey, norm terbagi dua iaitu Fort Wayne dan Moss.
Okay. Fort Wayne ni tahu apa dia Fort Wayne? Adat. Adat. Fort Wayne sebenarnya adat. Kalau ikut sebenarnya adat. Ya. Okay, kalau ikut kan dia bukan kali dia sebut dalam bahasa Melayu kalau direct translation cara, cara apa? Entah, pelik sangat ni. Tapi kita lebih kenal sebagai adat. Ya. Adat ni kalau betul salah, ya, ada hukuman tak? Tak ada, Wan. Adat tak ada hukuman. Tetapi dia lebih kepada apa? Lebih kepada macam mana? Lihat. Lebih kepada kalau kata lihat. Tak patuhi. Tak patuhi. Apa tu, Wan? Kalau lah kata kita tak patuhi Fort Wayne, ada adat ni, ada hukuman tak? Tak ada hukuman, cuma mak ayah marah. Ayah, betul. Kena marah lah, kena marah, kena hina, kena ejek. Kan? Ya, yeah, Super juga dengan moral. Moral adalah, moral lebih kuat daripada apa ni, adat. Ya, sebenarnya moral. Moral ni, dia lebih kuat dan dia kalau kita tak patuhi dia ada hukuman. Ya. Moral ni macam dia, kalau kita tengoklah contohnya kalau kita tengok awak semua dah dewasa kan. Contohnya kalau sumbang mahram. Kan? Sumbang mahram kan? Sepatutnya tak berlaku. Awak faham tak sumbang mahram tu apa? Faham, Puan. Hubungan maksudnya hubungan kelamin di antara saudara. Tak kira lah saudara ni adik-beradik atau ibu bapa dan sebagainya. Kalau kita tengok tu maksudnya kita kata orang tu tak bermoral lah kan. Tak bermoral lah kan. Tapi hukuman dia dia lebih berat daripada tadilah. Ya, pada norma dan sebagainya. Okay. Yang ni boleh baca. Okey, untuk norma dia ada negatif dan positif. Ya, awak kena ingat tu dia ada, dia panggil sini isbat. Saya pun tak tahu ini istilah apa dia pakai ni. Isbat. Isbat negatif, ya. Dan isbat positif. Awak ambil poin-poin ni, awak bagi contoh satu cukup. Okey. Okey, beberapa norma yang diterima oleh kebanyakan, oleh kebanyakan masyarakat ialah larangan terhadap membunuh, mencuri, merompak. Kita semua tahu, ya. Kalau sekiranya orang tu membunuh atau pencuri atau perompak, kita boleh terima tak? Norma kita boleh terima tak? Tak boleh terima. Kita dah set dalam mind kita, serta itu adalah perbuatan yang salah. Ya? Ya, Wan. Okey. Okey, ni semua saya dah explain dah tadi. Okey, Fort Wayne, ha, cara rakyat dia panggil. Ya? Cara rakyat adat lah. Ya? Adat. Okey. Okey, kita tengok ya kalau ikutkan adat kita. Macam ni tengok gambar ya. Ini adakah adat kita? Bukan. Bukan. Bukan ya. Yang ni adat di tempat lain. Kan? Mungkin bagi dia orang tak ada masalah. Tapi yang ni adat ke ni? Ni gambar siapa sebenarnya ni? Gambar Tan. Ha? Ini kalau awak tengok siapa ni sebenarnya? Macam geng-geng Bob Marley ke? Bob Marley cantik lagi rambut dia. Yelah spesies dia orang tu pun. Taklah dia ni nak niru-niru Bob Marley tapi tak jadi. Tapi sebenarnya kalau kita tengok. Tengok betul-betul gambar ni adalah orang, kebanyakan rambut siapa? Rambut orang gila. Orang sekretari. Tengok yang tidur-tidur tepi jalan tu. Perhati tak? Ni rambut dia orang macam ni lah. Sebab dia orang tidur merata-rata. Tidur atas tanah. Tak kira lah dia bangun sebab dia tak, fikiran dia tak tenteram. Masa tu dia tak ada fikir dah. Mungkin dia dalam dunia dia sendiri. Awak dah belajar mental tak? Dah belajar mental ke? Mental hak dah belajar dah? Dah. Tu mesti awak faham. Takkan tak faham orang sakit jiwa macam mana? Faham tak orang sakit jiwa tu macam mana? Faham. Ya apa dia? Dunia dia macam mana? Jiwa kacau. Jiwa kacau, betul. Awak semua
Ada. Tan lah biasa pun. Biasa kena reject dia. Okey, sebenarnya kita sendiri, walaupun kita ni normal, sebenarnya kita ada sikit unsur-unsur psikiatrik. Ada sikit unsur-unsur psikiatrik, tapi tak banyak lah. Tetapi dalam lingkungan yang masih normal. Contohnya, kita tengok, adakah kita ni suka fikir negatif terhadap orang? Ada tak fikir negatif terhadap orang? Tak ada pun. Kami okey. Positif. Itu ke? Semua positif. Tapi yeah, ada ketika ni kita fikir negatif. Adakah fikir negatif adalah pemikiran orang psikiatrik? Betul tak? Juga. Itu dia kata, saya bagi contoh dia ya. Maksudnya kita sendiri ada unsur-unsur psikiatrik sedikit dalam diri kita. Cuma kita terkawal. Untuk orang psikiatrik ni, dia orang tak boleh kawal. Okey. Okey, yang ni baca ya. Okey, saya pergi kepada pantang larang. Okey, dalam kehidupan kita, manusia ni, dia ada pantang larang. Contoh sini lah, dia bagi senang tengok, songkok. Kalau orang Melayu kata, songkok ni dipakai di kepala. Jadi, tak boleh dah. Songkok tu dia letak di bawah. Maksud dia letak atas lantai, tak boleh. Pantang dia kata, letak songkok. Seolah-olah macam letak kepala di bawah. Apalagi orang kalau nak pijak-pijak songkok tu. Seolah-olah macam pijak kepala dia. Tengok tak cerita P. Ramli, dua-dua Remy. Ini kepala bapa kau, ini kepala bapa kau. Wah, macam tu. Tengok tak scene tu? Ada pun. Doremi. Itu awak tengok. Itu simbolnya, simbol pantang larang. Maksudnya tak boleh dipermain-main. Saya percaya semua bangsa ada pantang larang dia macam ni. Nak menunjukkan, nak mengekalkan kehormatan dia, ya. Okey, adat masuk dalam rumah. Setengah rumah, terutama kalau orang Melayu, dia tak boleh pakai kasut dalam rumah. Bagi dia pantang sekali kalau pakai kasut. Walaupun kasut tu sebenarnya bersih. Tetapi bagi orang Cina ataupun Mak Saleh, dia pakai kasut dalam rumah kan? Awak pernah tengok tak gambar Turki? Turki dia bukan Melayu tapi dia adalah Islam. Arab Islam. Tapi dia pakai kasut dalam rumah. Adat dia. Dia orang pakai. Itu bukanlah menjuruskan kepada agama, tak. Dia bukan menjuruskan kepada agama yang tu. Itu adalah pantang larang masyarakat dia. Dia boleh kena pakai dalam rumah. Jadi dia kena buka. Buka pakai kasut baru. Tapi kena pakai dalam rumah. Okey. Supalah, saya suka tengok dokumentari. Di setengah-tengah tempat, kalau kita menziarahi, memberi makanan pada orang, bagi macam kita lah, masyarakat kita, tempat kita kan, dia anggap kita baik kan? Betul tak? Contohnya lah, rakan kawan kita bagi kita makanan kat kita. Dia bawa makanan lebih, nah kau makan, sama dengan aku. Okey, makan. Ataupun kita duduk dalam kampung, mak kita hantar makanan daripada jiran sebelah rumah. Betul tak? Dia anggap baik kan? Betul tak? Macam tu? Yeah. Tetapi awak perasan tak? Ada negara-negara yang bagi dia orang, kalau kita buat macam tu, dia anggap penghinaan. Pernah tahu tak penghinaan? Contohnya kalau kita bagi makanan kat sebelah rumah, jiran sebelah rumah, dia anggap menghina. So awak tengok, sila tengok. Saya tengok dokumentari dekat Belgium. Belgium? Mak Saleh kan? Mak Saleh. Kalau kita bagi makanan kat jiran sebelah rumah kita, jiran tu anggap kita menghina dia sebab seolah-olah macam dia ni miskin sangat. Tak mampu nak makan sampai orang kena bagi. Pahaman dia macam tu. Okay? So maksud dia, satu lagi, adat ziarah maziarah tak ada. Saya baca, saya tengok dokumentari tu lah. Ya, pengalaman orang Malaysia yang duduk sana, dia kata kalau macam adat ziarah-ziarah tu tak ada. Maksud dia, duduklah. Orang tu duduk dalam rumah masing-masing. Dia orang macam kadang-kadang selfish jugalah. Maksud dia tak kisah jiran apa berlaku kat jiran sebelah rumah ke, tak kisah. Kau-kau, aku-aku. Gitu. Ya? Sebab tu bagi dia orang biasa. Anak-anak keluar dari rumah tak peduli ke ibu bapa. Tu dia orang dah biasa macam tu. Bagi dia orang tak salah. Macam kita salah kalau kita. Ya, so kena faham lah. Yang ni satu lagi, ziarah orang waktu senja. Ni pantang. Salah satu dia. Okey, satu lagi adalah pantang larang orang bersalin.
Saya percaya semua bangsa ada pantai larang. Orang Saleh ni bagi perempuan lah ya. Ya, contohnya pantai larang dari segi makanan, pakaian, pakaian pun, apa mandi. Saya tengok orang kalau macam orang Cina kalau pantang dia, dia akan ikat kepala dengan kain dan tak cuci kepala kerana takut masuk angin kan. Gitu juga Melayu. Melayu pun sama juga. Dia kalau mandi pun mandi air daun-daun. Ya. Makanan, contohnya tak boleh makan apa? Siapa tahu? Apa orang Melayu ke puan? Tak kira lah bangsa apa pun. Orang Melayu, Melayu macam pun. Ikan, apa orang cakap, ikan-ikan yang gatal lah apa benda lah. Ikan gatal, ikan pisau. Kan? Contoh-contoh tak boleh makan. Ayam boleh makan tak? Ayam pun tak boleh katanya, boleh anah lah apa benda lah. Ya, ya. Betul. Kebanyakan bangsa kata macam tu. Tak boleh makan. Okay, dulu saya pernah bekerja, masa dulu saya training dekat Penang. Saya buat home visit ke rumah-rumah sana, banyak orang India lah kan. Diorang cakap, diorang lah cakap masa tu kami buat visit. Dia cakap diorang tak boleh makan mie, mie goreng. Tak boleh makan mie goreng dalam pantang. Macam tu lah. Ya, dia ada makanan tertentu yang dia boleh makan. Okey. Okey, satu lagi pantang larang dalam perubatan tradisional. Dalam perubatan tradisional pun banyak dikaitkan dengan kita ambil alternatif lah. Alternatif contohnya kalau Melayu ni dia pergi dukun-dukun. Dukun dengan jenis pun sensei dia kan. Tu masing-masing ada pantang larang perubatan. Ya. Tetapi masalah pantang larang perubatan sekarang ni sebab dia kadang banyak kena tipu. Ya. Dia perubatan alternatif ni banyak menipu. Contohnya dalam ubat-ubat sekarang ni dia kata ubat alternatif bagus sebab apa? Diletakkan steroid. Awak tahu tak ada steroid? Ya bang. Itu bahayanya. Ya, perubatan alternatif sekarang. Kalau yang dulu boleh percaya dia guna daun-daun yang asli. Boleh ambil ya, daun asli dia tak ada kata tak ada harm lah, tak ada yang bahayakan. Ya. Okey, yang ni perubatan bekam lah. Ni untuk patah-patah tulang ni semuanya. Contohnya orang patah tulang, kalau dia pasang besi dia rasa sejuk. Jadi kalau sebab tu kalau orang patah tulang, kebanyakan orang yang mengubat untuk orang patah tulang dia tak bagi pergi hospital. Dia suruh datang ke tempat dia untuk dia betulkan tulang tu balik. Dia ada pantang larang dia lah. Ya, kalau pergi hospital siap doktor akan pasang besi ataupun pasang splint, kita panggil splint, ataupun pasang POP, yang simen tu kita panggil POP lah. Ya, simen tu. Tapi kalau ambil dalam perubatan tradisional dia akan perbetulkan, dia tarik-tarik, dia pulas-pulas, siapa tak tahu macam mana. Sakitlah proses tu, tak ada ubat, tak ada bius. Ya, pusing-pusing dia pun buat macam doktor juga. Ya, dia manipulate. Ya, untuk betulkan tulang tu dan dia guna pantang larang dia. Okey, yang ketujuh, sikap. Kelakuan, ada kelakuan, sikap adalah kelakuan dan emosi manusia. Okey, kita manusia ni ada sikap-sikap tertentu. Ya, yang apa ni, yang akan menunjukkan siapa diri kita. Ya, okey, komponen-komponen yang sikap manusia ni pertama emosi. Emosi kita boleh tunjukkan sama ada kita ni sedih atau gembira. Okey, kita sebagai kakitangan kesihatan, terutama kalau yang terlibat secara langsung dengan pesakit lah. Ya, doktor ke, jururawat ke, MA ke. Macam awak sign persekitaran mungkin tak terlibat pesakit di hospital tetapi melibatkan masyarakat setempat kan. Awak pergi buat projek apa-apa. Contoh projek apa yang buat? Pasang, saya pernah tengok pasang bagi bantuan toilet kan. Toilet pada kampung-kampung kan, tanda curah. Tanda curah tu. Jadi awak hubungan bila awak dapat tolong orang, rasa happy tak? Rasa berpuas hati dapat bagi servis. Dapat bagi servis pada masyarakat. Okey, gitulah dia melibatkan komponen efektif. Okey, komponen kelakuan. Okey. Contohnya kalau komponen kelakuan ni macam mana kalau kita boleh bantu seseorang. Ya. Bantu seseorang kalau awak nak angkat barang-barang yang berat-berat tu boleh pergi tolong angkat kat orang kampung.
ya, masa buat projek-projek ataupun seminar-seminar atau ada oh, masih ada buat lagi tak macam tu? Ikut bajet kan, ikut peruntukan. Oh, rasa tak banyak lah bajet. Tahu lah, lama tak banyak lah, ada tapi tak banyak. Sebab dulu saya pernah kerja klinik kesihatan juga, saya pernah ikut juga lah gen bakas kan? Bakas. Saya pernah kerja kesihatan, pernah kerja hospital, pernah kerja. Jadi saya tahu macam mana proses kerja tu. Jadi kita ikutlah grup bakas tu kadang-kadang tu. Orang ajak juga kita pergi. Kita buat program kita macam nurse ni buat program kesihatan kanak-kanak yang untuk orang tua gitulah, bagi teaching. Dan bakas dia ada projek dia sendirilah. Okey, satu lagi adalah nilai. Value. Ya, nilai-nilai yang diamalkan. Nilai-nilai ni melibatkan apa yang pandangan orang terhadap kita. Adakah pandangan yang tinggi atau rendah? Okey, biasanya kalau contoh di bagi sini nilai yang baik di kalangan juga seperti menghormati, bercakap dengan pesakit dengan sopan. So kita akan dicop sebagai nurse yang baik. Tapi kalau lah cakap kasar, itu yang selalu kena komplain tu. Ya? Tak kira lah siapa pun. Bila keadaan stres, dia akan jadi berubah. Ya? Sebab tu ramai orang komplain. Ya? Sebenarnya bila saya perhatikan, kita kalau tak dalam keadaan terdesak atau keadaan stres, semua manusia ni baik sebenarnya. Ya? Semua manusia baik. Cumanya kalau dalam keadaan stres, dia tak dapat kawal diri dia. Okey, lencongan. Okey. Apa dia lencongan atau deviance? Lencongan atau deviance ni adalah maksud dia tingkah laku yang terpesong, yang tidak boleh diterima oleh masyarakat. Contoh deviance. Deviance paling mudah. Tingkah laku. Apa dia? Di kalangan orang muda. Apa dia? Langgar traffic light. Langgar traffic light. Okey, itu salah satu dia. Okey. Lampu merah. Lagi? Contoh orang muda, siapa? Awak semua muda-muda mesti tahu. Rempik. Pernah dengar tak dulu? Masyarakat kita tak boleh terima dengan mak rempik ni. Dia macam cop. Seolah-olah cop. Kalau mak rempik ni tak bagus. Bagus tak mak rempik ni? Yalah, dulu teruk lah kan. Rempik satu ketika dulu dipandang negatif kan, di kalangan masyarakat. Terutama kalau dekat kampung-kampung, kalau dengar malam-malam, tengah malam pukul 12, pukul 1 bunyi menderu-deru lagi motor tu kan. Mesti ayat yang keluar daripada tak kira lah siapa pun, dia kata tu rempik lah tu, mak rempik lah tu. Satu lagi perempuan apa dia? Bosia. Kan? Bosia, bojal lah, bahasa-bahasa tu lah yang dicop. Tapi rempik tu sebenarnya, dia orang tu bagi saya lah. Rempik tu sebenarnya sebab dia tak ada laluan ataupun arah yang dia nak tunjukkan kepandaian dia bawa motor tu sebenarnya. Betul tak? Orang-orang ni sesuai kerja apa? Rider pun. Kerja rider. Tapi buat kerja dapat duit. Orang pun tak cop. Tapi dulu tak ada Grab kan? Betul. Sebab zaman dulu tak ada Grab ni. Tak adalah fast food banyak yang nak order online tu. Kan? Sekarang ni banyak kan Grab food, apa food lagi? Panda. Apa? Panda. Panda lah. Dia orang susah je tu. Sebab orang nak cepat makan kan? Dia boleh bawa laju-laju. Cepat yang sampai. Tu maksud dia aliran yang betul untuk dia. Dia bukan budak jahat. Orang baik-baik belaka. Cumanya arah dia, tingkah laku dia salah sikit lah. Sebab ganggu ketenteraman tu yang orang tua-tua marah tu. Sebab tengah malam ke 12. Tengah malam, dengar bunderu-deru. Okey, satu lagi yang salahnya sebab dia ada buat satu orang kata perbuatan lah yang tak bagus, di mana kalau orang tu menang cara kita panggil lencongan tu, deviance tu. Jadi kalau menang, hadiah dia budak perempuan. Bosia-bosia ni lah. Betul tak? Betul tak orang baca macam tu? Itu yang norma yang tak bagus. Ya? Sebenarnya budak-budak ni dia tak ada arah nak pergi untuk tunjukkan kemahiran dia naik motor tu. Okey. Deviance dah baca dah? Conformity.
Okey, conformity adalah kelakuan atau peraturan yang di diterima oleh masyarakat. Ya. Yeah. Okey, maksud dia kalau tak payah suruh, maksud dia tak perlu nak suruh, dia dah tahu dah apa nak buat. Ya. Yeah. Okey, contohnya budak-budak sekolah macam awaklah. Awak bukan budak sekolah, awak pelajar, ya, yeah, awak pelatih. Kalau disuruh buat assignment, awak buat. Maksudnya conformity, itu kita panggil conformity. Awak akan buat. Contohnya nanti saya kata kat awak, awak baca nota sebelum masuk kelas, awak baca. Itu adalah conformity. Okay. So bila awak kerja ni, warga negara yang bayar cukai pendapatan. Okay. Bila awak bertugas nanti, awak tahu awak dah jadi kaki tangan kerajaan. So awak kena bayar cukai pendapatan. Tahu tak benda ni? Tahu tak? Ha, bagi anda bekerja mungkin tahu. So kena bayar cukai pendapatan dah. Ha, ini adalah conformity. Okay. Okay. Okay, kalau lah keluar soalan ya. Tiga kaedah kawalan sosial. Okay, terangkan tiga kaedah kawalan sosial. Okay, tiga kaedah kawalan sosial di sini adalah kita bagi pada tiga, pengasingan, isolasi dan pemulihan. Pengasingan ni ialah dia akan pisahkan orang-orang yang buat salah tadi. Contohnya orang yang buat lencongan. Ya. Contohnya siapa? Banduan, orang yang penagih dadah. Kan? So penagih dadah biasa hantar ke mana? Di lencongan lah tu. Penagih dadah dia hantar ke? Pusat Serenti. Pusat Serenti. Puspen. Okay. Puspen. Yalah. Nama baru dia Pusat Puspen. You all nanti ada lawatan tak kat sana? Tak tahu ke, Pan. Tapi kalau ikutkan dalam program awak ada tak? Tak tahu lah. Biasa kami lebih kepada bekalan air itu adalah Dia tak tunjuk. Kot lah dia bagi nak pergi tengok sistem pengairan sana ke, cara macam mana. Di sana kan crowded. Kan? Penyakit berjangkit ke, bagi talk ke apa, tak ada ya? Tak tahu ya? Okay, tak apalah, tanya aja. Okay, insulasi. Okay. Insulasi ni dia tidak asingkan terus. Ya, sebab orang insulasi ni dia akan pulih balik. Jadi dengan harapan dia akan pulih balik, dia akan letakkan seorang yang mengalami insulasi ni dalam satu tempat, dia rawat, lepas tu dia akan lepas balik kepada masyarakat. Contohnya orang sakit jiwa. Orang sakit jiwa ni orang hukum tak dia? Tak hukum. Tak kan? Orang yang sakit jiwa tak dihukum. Ya? Walaupun dia bunuh pun sekalipun. Betul tak? Kalau orang sakit jiwa bunuh, betul-betul. Ada tak hukuman mati balik dia? Tak ada. Dia dekat. Tapi kalau dekat tu masalah kita pula, stigma kita terhadap orang-orang yang ada sakit jiwa, betul tak? Stigma kita negatif. Ya. Yeah. Orang tu kalau ada sakit jiwa, kita dah negatif dah. Kita dah rasa takut dah. Ya? Terhadap dia. Takut dia buat sesuatu. Sebab dalam fikiran kita, kalau dia bunuh kita, mati katak, orang kata. Gitu. Itulah negatif lah sikit. Pemulihan. Okey, orang-orang yang mengalami masalah-masalah lencongan ni dibawa ke dalam program pemulihan. Macam saya kata tadilah. Sorry ya, yang tadi dadah tu. Dadah adalah pemulihan. Ya, kalau suspend tu untuk pemulihan. Ya? Sama ada dia nak alihkan perhatian tu kepada jiwa ataupun kepada fizikal. Kalau fizikal ni dia bagilah aktiviti kepada orang yang mengalami dadah tu. Sebenarnya kalau untuk pengetahuan awak, dekat Puspen tu dia buat aktiviti macam-macam. Dia ajarkan orang-orang tu buat aktiviti supaya nanti lepas dia balik ni dia boleh berfungsi kepada masyarakat. Contohnya kalau siapa nak ambil bertukang kayu ke, nak buat roti, ya, nak buat pertukangan ke, repair-repair ke, bagian elektronik boleh. Okey, saya tengok yang Puspen yang berjaya dekat Pahang, dekat Pekan. Ada orang Pahang tak ke sini? Ada, Puan. Ya, dekat Pekan. Tahu tak? Dekat penjara Pekan. Tahu tak? Apa Alik biasa, Alik biasa masuk penjara, Alik. Macam mana, Alik? Okey, dekat penjara Pekan. Apa dia buat aktiviti dia? Oh, Alik.
Ha? Orang Pekan cakap tak tahu. Saya bukan orang Pekan. Syab Rompin dia kata tak, Syam. Saya Rompin jauh-jauh. Oh, Rompin. Siapa orang? Orang Kuantan ya? Kuantan ke dekat Pekan? Dekat. Tapi saya baru je duduk Rompin. Okey, dekat penjara penuh. Ha, senang. Penjara penuh. Apa dia buat? Ni orang faham pun tak tahu ni. Kalau orang gelai, lu katalah. Kalau penjara Bentong tu saya tahu lah. Ha, Bentong buat apa? Dia macam-macam ada tukang, ada pertukangan, ada yang buat beg lah apa benda. Okey, yang tu yang normal, yang biasa. Tapi di Pekan ni ada special. Tak tahu saya. Tak tahu, okey. Di Pekan, dia ada buat tenunan Pahang di Raja. Pemasyuri Agong kita tu adalah pemenang dia. Tenunan Pahang. Pernah dengar tak tenunan penuh atau tenunan Pahang di Raja? Jadi dekat situ dia buat tenun, dia guna banduan-banduan ni untuk jadi penenun kain. Penenun ni lah, tak kira lah, ikutlah Raja minta macam mana. Dan dia jual pada masyarakat. Ya? So dia kiranya untuk proses ni, kira orang-orang tu berguna lah bila keluar nanti, dia boleh lah cari kerja. Maksud dia gitu. Itu adalah pemilihan. Okey, ini soalan-soalan yang mungkin keluar. Senaraikan pengkelasan masyarakat, senaraikan pembahagian kebudayaan. So dia akan bagi kepada ni, 1, 2 sampai 12. 11 dengan 12 nanti saya akan cari. Ya. Saya pun baru perasan kata tak cukup. Ya, setakat 10 je. So setiap satu ni awak buat poin-poin dia. Poin-poin sikit je lah. Tak perlu detail-detail sangat. Poin-poin supaya awak sendiri faham. Ha, itu maksud saya. Awak sendiri faham. Okay. Okay, kita pergi yang ni dalam 5 minit. Lepas tu kita berhenti ya. Konsep kesihatan dan kehidupan yang sihat. Sakit. Sihat ni adalah keadaan sempurna fizikal, mental dan sosial. Okay. Mengikut WHO yang bawah ni lah. So boleh baca. Definisi penyakit. Okay. Soalan ni selalu juga keluar. Berikan definisi penyakit. So adalah keadaan tidak normal pada badan atau minda yang menyebabkan ketidakselesaan, disfungsi atau stres. Yeah. Okay. Dan dia ada simptom-simptom tertentu. Okay. Jenis-jenis penyakit pun boleh baca. Persitaran sosial fizikal yang menggalakkan kesihatan yang baik untuk semua. Okey, ini soalan boleh keluar. Apakah persitaran sosial dan fizikal yang baik untuk menggalakkan kesihatan untuk masyarakat? Okey, sebenarnya kesihatan ni bermula di rumah, di sekolah, tempat kerja, kejiranan dan masyarakat. Okey. Okey, jadi kita tahu kalau makan makanan sihat, itu menghindarkan daripada penyakit. Kalau kita orang tu merokok, itu boleh menggalakkan penyakit. Contohnya, okey, kesihatan kita ditentukan oleh interaksi sosial, ekonomi, kawasan. Kenapa dikatakan ekonomi? Kerana kebanyakan kes-kes yang pesakit tak sihat ni berkait dengan makan tak cukup ataupun makanan tak berzat. Itu ekonomi. Ya? Pendidikan tu maksudnya knowledge, ilmu dia tentang penyakit tersebut. Okey, penjagaan kesihatan adalah untuk terokai bagaimana amalan-amalan masyarakat kita dalam menjaga kesihatan. Ya, apakah matlamat dia orang? Setengah masyarakat, dia makan tu untuk kenyang, untuk sedap. Setengah masyarakat, contohnya masyarakat Jepun, dia makan tu untuk sihat. Sebab tu dia orang, kita tengok, lebih panjang umur. Ya, masyarakat Jepun kan, dia orang makan ikan pun dia tak masak kan, dia makan ikan fresh. Okey, kalau kita tengok contohnya orang Korea. Dia orang makan tapi dia tak gemuk. Perasan tak? Badan dia orang slim-slim aja, cantik-cantik aja. Ya. Tapi perbezaan dengan orang kita lah. Ya, orang kita makan untuk kenyangkan perut kebanyakannya. Itu dia perbezaan kita dengan orang sebelah Korea dengan Jepun. Okey, memahami penentu kesihatan sosial. Yang ni baca saja. Okey, ni pun baca. Saya nak habiskan ni saja. Okey, contoh penentu kesihatan fizikal termasuk persitaran semula jadi. Okey, persitaran kita penting untuk kesihatan. Ya. Okey, tempat kerja. Okey, reka bentuk perumahan, komuniti, property. Tengah tu
kita tengok eh, kalau kawasan rumah tinggal, dia sesak kan? Tak baik untuk kesihatan. Dia sesak tu mudah dapat jangkitan penyakit, terutama kalau musim-musim kolera dan sebagainya. Kan? Okey, unsur-unsur estetik. Tengah tempat tinggal tak ada cahaya. Maksudnya rumah tu dia duduklah rumah bertutup. Tak ada cahaya langsung yang masuk. Ya? So tak baguslah untuk kesihatan. Vitamin D tak dapat. Okey. Nak habis dah ni. Yang ni pun you baca. Okey, itu saja. Terima kasih kerana bagi perhatian. Saya percaya awak dah letih, dah penat. Ya? Saya rasa setakat ni dulu. Apa-apa nanti kita akan kontak. Boleh kontak melalui WhatsApp. Awak semua tahu nombor saya ke? Ada-ada pun. Ada? Ada. Siapa ada masalah, mesej boleh mesej. Ataupun nak mudahkan kalau banyak sangat benda isunya, tulis dalam satu type. Bagi tahu ketua kelas pun tak apa, type dalam satu notes, hantar kat saya. Jadi sekali saya boleh cari. Eh? Okay? Baik, Wan. Ada apa-apa nak tanya sebelum kita berhenti? Tak ada apa saya, Wan. Minta maaf kerana ambil masa. Sebab kita ada taklimat tadi. Untuk hari ini sajalah taklimat tu. Okay, kita jumpa lagi. Selamat berehat. Lepas tu selamat belajar. Semoga kalau lepas ni lebih mudahlah untuk awak semua. Okey, bye-bye semua. Terima kasih, Puan. Terima kasih, Puan. Terima kasih, Puan. Dengar ramai dah ni. Terima kasih, Puan. Ya, sama-sama. Siapa yang tak faham apa-apa boleh tanya. Baik, Puan. Boleh tanya. Okay. Puan. Okay, bye-bye semua. Bye-bye. Bye-bye. Bye, Puan. Terima kasih, Puan. Assalamualaikum. Sama-sama. Okey, okey. Boleh. Eh, sama-sama. Ni barulah nampak muka. Terima kasih, Puan. Okey, sama-sama semua. Barulah nampak muka anak-anak ni.